Sebanyak 60 buah rumah kekal baharu RKB di Laman Seri Ehsan, Kuala Kerai telah selamat disempurnakan oleh Tengku Mahkota Kelantan, Dr. Tengku Muhammad Faiz Petra, Ibni Sultan Ismail Petra pada 26 Januari lepas. Penampatan tersebut yang menelan kos 10.2 juta telah disumbangkan oleh Lembaga Zakat Selangor sedikit sebanyak telah mengurangkan beban mangsa-mangsa banjir di Kuala Kerai. Penempatan yang dilengkapi dengan perabot lengkap seperti katil, tilam dan kerusi. Kawasan perumahan berkenaan juga turut mempunyai sebuah masjid, sebuah dewan serberguna serta 6 buah rumah kedai. Kehilangan tempat tinggal dalam bencana 2014 itu telah memberi harapan dan semangat yang baru, terutama kepada penghuni rumah RKB ini. Oh, saya terima kasihlah kepada semua bui ke saya ni zakat, pusat zakat Selangor dengan kerajaan negeri Kelantan itulah semua wadah hok berkenaanlah. Oh, tulus saya tu. Terima kasihlah banyak-banyak. Ya, terima kasih dapat rumah ni. Terima kasih banyak. Tak tahu ucap-ucap bagi saya nak mengucapkan terima kasih sangat tu. Memang terlalu sedih saya nak mengucapkannya tu. Mana tidak ada terkata lagi saya nak bercakap. Inilah pemberian Allah SWT beri kepada saya. Itu je yang saya lihat. Alhamdulillah, memang saya tak sabar-sabar nak duduk sebab saya rasa dah terlalu susah sangat saya duduk. Terlalu susah sangat. Saya tenggelam air, berenang dalam air, berenang dalam air. Memang cukup susah saya rasa. Barang saya, baju eh, bukan baju saya. Ini seluar, bukan seluar saya. Baju. Kasut bukan kasut saya. Pemberian zakat Selangor. Saya puji Selangor. Saya puji kedudukan Selangor. Selatan. Tak nak ucap ribuan terima kasihlah kepada Lembaga Zakat Selangor, Maik, Kerajaan Negeri dan semua yang menjayakan inilah. Hadir sama Tengku Temenggung Kelantan, Timbalan Menteri Besar Kelantan, Pengerusi Lembaga Zakat Selangor serta pegawai kanan Kerajaan Negeri.